Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa man tamiahu wa wala Sahabat-sahabat uh, yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah Syukur kita kepada Allah SWT Pada pagi ini uh, Sekali lagi saya dapat bersama dengan uh, Sahabat-sahabat sekalian Uh, walaupun pada awalnya saya janji pukul 7 uh, tapi agak lewat sikit sekarang pukul 7.20 eh uh, selepas uh, saya tunggu sampai selesai waktu suruh lah. walaupun uh, walaupun ada sikit sikit masa lagi jadi seperti yang saya janji uh, semalam kita bincang bab uh, qada dan qadar Allah Subhanahu taala Uh, yang mana qada dan qadar ni sebenarnya dia adalah perkara usul dalam agama iman dengan qada dan qadar ni adalah uh, perkara usul maknanya termasuk pada rukun iman uh, siapa yang engkar adanya qada dan qadar, qadar Allah taala maka hukumnya kafir uh, tetapi uh, perincian perincian-perincian pada qada dan qadar perbezaan. Sebagai contohnya perbincangan uh, apakah ada perbezaan di antara qada dan qadar ataupun tidak. Maka di situ ada perbezaan pendapat ulama berdasarkan istihad Maka perbezaan ini dia termasuk pada perkara furuk dalam uh, usul. Uh, perkara cabang dalam perkara yang uh, utama. Uh, jadi uh, mengimani adanya qadar dan qadar itu wajib. Tapi perbahasan ataupun perbincangan uh, tentang khodok dan khodak Allah Taala itu adalah perkara yang uh, uh, diistiharkan oleh uh, para ulama. Sebagai contohnya, apakah ada perbezaan antara keduanya kata uh, Ibn Hajar al Asqalani, rahimahullah? Uh, keduanya ada beza uh, Kata Ibn Hajar khodok uh, itu adalah yang asal, yang sejak azali maknanya kadar itu adalah juzuk-juzuknya maknanya Ini ataupun kan? uh, perkara yang oh, oh, oh. Uh, kecil uh, Dikecilkan daripada uh, daripada uh, yang asal Jangan baik kena lantai kemudian uh, seperti mana yang kita juga faham tentang uh, kita pernah dengar ya tentang uh, adanya qada yang mubram dan qada yang muallaq Uh, ni qada yang mubram ni disebut oleh uh, para ulama sebagai qada yang azali qada yang sudah tetap yang tidak berubah sama sekali manakala qada yang sifatnya muallaq dia berubah mengikut keadaan mengikut masa uh, uh, dan juga uh, bukan uh, masa sebagai mana fiqh tapi maksudnya uh, bergantung pada amalan ataupun doa seorang hamba kerana kan? ada nas hadis dalam sahih bukhari dan sahih muslim bahawa uh, menyambung silaturrahmi itu juga boleh menyebabkan uh, umur kita panjang. Uh, lagi melakukan kebaikan kepada kedua ibu bapa uh, dan sebagainya. Ini boleh menyebabkan rezeki kita bertambah dan sebagainya. Jadi, ini merupakan khadak-khadak yang disebut sebagai khadak yang muallak, khadak yang boleh berubah. Di sisi Allah Ta'ala, khadak ini sudah uh, mubram. Namun, uh, di sisi para malaikat, uh, di sisi hamba, uh, khadak ini yang ditetapkan pada secara juzuk-juzuk ini, dia masih uh, berubah, masih boleh berubah. Sebab itu... Salah satunya uh, ahli sunnah wal jamaah Mengajar kita, ulama'-ulama' kita mengajar bahawa Kita naklah sentiasa melakukan kebaikan Sentiasa berdoa uh, Semoga takdir kita yang telah ditetapkan Oleh Allah SWT pada tangan para malaikat ini Boleh diubah eh. uh, InsyaAllah saya akan bincangkan lebih lanjut uh, Berkenaan dengan perkara ini berdasarkan kepada ayat al-Quran yang Allah Taala uh, firmankan dalam surah al-Kahfi bermula daripada ayat yang ke-60. Eh, kalau tuan-tuan uh, sahabat-sahabat ada Quran, sekarang boleh tengok Al-Quran uh, surah Al-Kahfi iaitu juzuk ataupun uh, uh, surah yang ke-18 uh, juzuk yang ke-15. Eh. Uh, surah Al-Kahfi ni kita terus kepada ayat yang ke-60 ya. Untuk uh, sebab tu saya pun selalu ingatkan kepada sahabat-sahabat kategori orang yang mengaji dan sebagainya uh, Al-Quran ni bukan kita semata-mata kejar untuk uh, baca dan dan khatamkan Al-Quran tapi kita sebenarnya uh, kita mesti sampai pada peringkat yang kedua Peringkat yang ketiga Iaitu sebenar-benar kepada makna ikhraq itu Iaitu membaca dan mula memahami dan mengambil pengajaran Daripada ayat-ayat Al-Quran Sekurang-kurangnya sekarang agak mudah kepada kita Bila di luar sana ada banyak Al-Quran Yang dijual sama ada Al-Quran bentuk uh, tafsir uh, Juga Al-Quran bentuk uh, Apa nama ni Err uh, syarah ataupun kita kata apa terjemahan dan juga ada sebahagiannya jenis tafsir ya. Baik. Jadi sekarang kita tengok terjemahan Al-Quran dulu dan sebahagiannya daripada tafsir-tafsir yang telah disebut oleh para ulama. Ayat yang ke-60 Allah SWT firman wa qala Musa li fatahu la abrah hatta مَجْمَعَ majma' al-bahraini aw amdiya Uh, maksudnya Dan ingatlah ketika Nabi Musa AS berkata kepada pembantunya Aku tidak akan berhenti berjalan sebelum sampai ke pertemuan dua laut Atau akan berjalan terus sampai bertahun-tahun Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba Maka ketika mereka sampai ke pertemuan dua laut tersebut eh, mereka terlupa mereka lupa ikan itu Lalu ikan itu mengom, melompat mengambil jalannya ke laut Kemudian Falamma jawaza qala li fatahu atina ghadana laqad laqina min safarina hadza nasaba maka ketika mereka telah lepas dah lalu kawasan yang pertemuan dua laut tersebut Nabi Musa berkata kepada pembantunya Bawalah kemari makanan kita Semuanya kita merasa Kita telah merasa letih dengan perjalanan ini Bila Nabi Musa dah rasa letih Barulah diminta makanan bekalan Kepada pembantunya Qala ara'aita iz'awayna ila ila sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa ash-shaytanu an azkura dan pembantu menjawab tahukah engkau ketika kita mencari tempat berlindung tadi uh, maka aku terlupa nak ceritakan bahawa ikan tu telah ikan tu telah apa nama ni uh, ada kejadian tentang ikan itu ya dan aku lupa tadi tidak lain tak bukan kerana dilupakan oleh Syetab uh, maka ikan itu telah kembali ke dalam laut dengan cara yang aneh sekali uh, waladzalika ma kunna nabghi far tad ala atharihim ma nabi musa alaihi salam kata itulah tempat yang kita cari lalu keduanya kembali mengikut jejak mereka semula ini perjalanan awal nabi musa AS dan pembantunya yang juga dikatakan seorang nabi mengikut nabi musa untuk berjalan mencari seorang lelaki yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu taala untuk bertemu dengan lelaki tersebut di dua laut yang bertemu. Ini banyaklah tempat-tempat yang di yang dikatakan yang disebut oleh para ulama tempat tersebut. Lalu Fawaj ada Abdan. ini mulalah bertemu dengan Nabi Musa alaihi dengan Nabi Khidir apabila mereka kembali ke tempat tersebut fa wajada 'abdan min ibadina maka di sana uh, mereka bertemu dengan seorang hamba daripada hamba-hamba kami kata Allah Taala uh, tainahu rahmatam min indina wa 'allamnahu min ladunna 'ilma uh, ayat ni banyak cerita sikit uh, maka Allah SWT menyebut bahawa um, 'abdun ataupun hamba Allah yang tadi ni iaitu nabi khidir Alaihissalam... atainahu rahmah kami kurniakan kepadanya rahmat min indina dari sisi kami wa allamnahu min ladunna ilma dan kami ajarkan dia Dari... Pada kami uh, ilmu uh, ada dua perkara di situ yang pertama disebut rahmah yeah. ya atainahu uh, rahmah kami berikan kami kurniakan kepadanya rahmah ini para ulama mufassirin seperti kalau kita buka kitab tafsir at-tabari kitab tafsir ibnu hajar uh, tafsir uh, ibnu kasir uh, para ulama menyebut bahawa ini adalah tanda bahawa uh, Allah SWT menurunkan wahyu kepada Nabi Uh, khidir AS. Sebab itu majoriti para ulama <coughs> mengatakan bahawa Nabi Khidir adalah nabi. Ya. Yeah. Ha, maka kita pun selesa sebut beliau dengan kataan nabi. Ya, yeah. Nabi Khidir. Wa 'allamnahu min ladunnil 'ilma dan kami beri kepadanya kami ajarkan kepadanya dari sisi kami ilmu. Maknanya Nabi Khidir mendapat ilmu direct daripada Allah Subhanahu Dan ini salah satu daripada perkara yang selalu menjadi polemik di kalangan masyarakat bahawa mereka mendapat ilmu yang disebut sebagai ilmu laduni ilmu yang dapat terus daripada Tuhan terus daripada Allah Subhanahu taala tapi para ulama bincang di sini oleh kerana Nabi Khidir alaihi salam adalah nabi ada nabi dan syarat nabi itu mendapat wahyu maka dikatakan bahawa ilmu yang dapat ilmu yang Nabi Khidir ni dapat adalah ilmu yang berbentuk wahyu daripada Allah SWT ilmu yang uh, yang uh, pada tahap yakin kerana ilmu yang mendapat selain daripada cara kita uh, belajar mengkaji dan sebagainya ilmu yang berbentuk ilham dan sebagainya uh, ilmu ni dia bukan satu uh, tahap Ilmu jenis ini, dia bukan satu tahap keyakinan yang boleh dijadikan sandaran untuk uh, men, apa, untuk mengeluarkan suatu hukum. Uh, sebab itu, ilham, mimpi dan sebagainya tidak boleh dijadikan nas untuk hukum. Tetapi, kepada para Nabi, uh, mimpi mereka juga adalah wahyu. Uh, bahkan, uh, mereka juga diatangi oleh para malaikat untuk menyampaikan wahyu. Maka, dalam kes ini uh, tafsiran yang paling selamat hmm, daripada disalahguna oleh ramai orang-orang yang menyalahgunakan perkataan ilmu laduni ini, ilmu ini adalah ilmu yang Allah SWT kurniakan kepada Nabi Khidir AS melalui wahyu uh, maka sebab itu kalau nanti kita akan tengok cerita selepas ini bahawa perkara yang dibuat oleh uh, Nabi Khidir itu adalah berdasarkan perintah Allah SWT dan uh, sebab itu uh, uh, apa dawaan-dawaan bahawa ilmu ilmu mereka mendapat mereka dapat melalui ilmu laduni dan sebagainya dawaan-dawaan ni tak boleh terus diterima melainkan dia mesti di compare dengan syariat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau dawaan mereka mereka dapat ilmu laduni tapi tiba-tiba mereka Uh, buat benda yang berlawanan dengan syariat maka ternyata ilmu itu bukanlah ilmu laduni yang datang daripada Allah SWT kemungkinan ilmu itu adalah ilmu yang datang daripada syaitan <tuh> Kemudian qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rusyda Maka Nabi Musa alaihi salam tanya kepada Nabi Khidir boleh tak eh? boleh tak aku nak ikut kamu supaya kamu boleh ajarkan kepada aku ilmu yang boleh menjadi Uh, petunjuk. Yeah. Di sinilah juga sebahagian orang mengatakan bahawa <coughs> menunjukkan bahawa Nabi Khidir AS berada pada makam yang begitu tinggi. Uh, Kerana Nabi Musa AS juga belajar dengan Nabi uh, Khidir. Ini juga dibincang oleh para ulama mengatakan bahawa sebenarnya uh, uh, ini menunjukkan kepada seseorang itu boleh dianugerahkan ilmu oleh Allah SWT pada bab-bab tertentu yang lebih tinggi daripada seorang yang sebenarnya lebih alim dalam atau lebih berilmu dalam bidang-bidang yang lain. Maka, Nabi Musa AS terkenal sebagai kalimullah, sebagai Nabi Allah yang boleh berkata-kata dengan Allah SWT dan tentulah Nabi Musa AS berada pada kedudukan atau makam yang yang tinggi sebagai Rasul di antara Rasul Ulul Azmi uh, yang berada pada kedudukan yang tinggi berbanding Nabi dan Rasul-Rasul yang lain. Uh, tapi dalam hal ini, Allah SWT ingin mengajar Nabi Musa AS tentang suatu ilmu yang ini uh, walaupun beliau berada pada kedudukan yang tinggi tapi baginda mempunyai uh, pengetahuan yang terhad melainkan apa yang disampaikan oleh Allah SWT seperti mana para malaikat pernah diajar oleh Allah SWT ketika mana Allah SWT menciptakan Nabi Adam AS uh, para malaikat merasakan bahawa uh, mereka adalah uh, hamba Allah yang taat yang bersama dengan Allah uh, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisulak kami bertasbih, bertahmid, kami membesarkan engkau Kemudian Allah SWT beritahu Wala inni a'lamu ma la ta'lamun ta Aku mengetahui apa yang kamu tak tahu Apa benda sebenarnya kemudiannya yang menyebabkan para malaikat uh, Tunduk dan patuh pada perintah Allah untuk sujud kepada Nabi uh, Adam AS Antara kerana uh, Allah SWT telah mengajarkan ilmu Wa'allama adam al-asma'akullaha Maka Allah telah mengajar kepada Nabi Adam AS ilmu-ilmu yang para malaikat tidak tahu. Mereka sendiri tak tahu. Bila disuruh mereka untuk menyatakan tentang ilmu-ilmu tersebut, maka mereka tidak dapat menyatakannya. Kerana inilah ilmu ini, ilmu yang dianugerahkan oleh Allah SWT kepada hambanya. Kemudian قال انك لن تستطيع معي sabra. maka berkata nabi khidir uh, aku bimbang kamu tak boleh nak bersabar kalau nak ikut aku uh, kamu nak ikut aku ni aku bimbang kamu tak boleh tak boleh bersabar kemudian nabi musa kata wa tas ini melalui firman allah cerita ni ya wa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra macam mana uh, Aku nak apa nama ni macam mana kamu berkata aku tak boleh sabar sedangkan belum cuba lagi. Ha itulah lebih kurang eh. Ah ha, cubalah dulu. Qala satajiduni satajiduni insya-Allah. satajiduni insya-Allah usabira wala a'si laka amra. Ah jadi aku berjanji kata Nabi Musa alaihi salam insya-Allah aku akan jadi orang yang sabar dan aku akan ikut patuh ha, aku tak akan engkar apa yang kau perintahkan qala fa inittaba'tani fala tasalni an shay ha maka syarat nabi khidir alaihi salam bagi tahu kepada nabi musa okey kalau nak ikut aku jangan tanya aku soalan ha fala tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra sehingga aku sendiri yang akan ceritakan kenapa aku buat Aa, jangan tanya soalan. Ha. Jangan tanya soalan eh. Walaupun soalan dalam pengajian ni mm, tanya soalan bagus. Aa, tapi untuk kes ni <coughs> Nabi Musa Nabi Khidir kata jangan tanya soalan. Hmm. Fan talaqahu hatta iza rakiba fis safinati kharaqaha. Maka mereka pun berjalanlah bersama-sama hatta sehingga mereka naik ke ah uh, safinah. Safinah boleh kita kata Uh, sampan boleh kita kata boat ataupun boleh jadi boleh juga disebut sebagai kapal kharaqaha kemudian ditebuk oleh nabi khidir qala akhraqtaha litughriq ahlaha laqad jita shay'an imra uh, maka nabi musa mula rasa tak senang ai ini apa hal ni uh, elok-elok boat ni tiba-tiba kenapa Orang Perak kata, kenapa Mika pergi tebuk pula boat ni? Kan? Ha? Ha, kenapa engkau apa bocorkan bot ni? Ha, apakah engkau nak tenggelamkan penumpang ni? Engkau telah melakukan satu kesalahan yang besar ni kata Nabi Musa. Qala, oh, maka berkata Nabi Khidir, alam aqul innaka ha, lan tastati'a ma yasabra. Ah, kan teman dah kabur, ha, Mika tak boleh sabar. Mika tak boleh sabar ikut teman. Ah, kata Nabi Khidir AS. Oh, barulah Nabi Musa teringat. Qala la tu'akhizni bima nasitu min amri usra. Ah, I am sorry lah. Minta maaf. Ya, yeah? minta maaf lah. Ini saya terjemahan dengan bahasa mudah. Uh, supaya kita boleh faham dan boleh hayati ya, yeah? cerita itu lebih lebih dekat. Ya. Yeah? Minta maaf lah kata Nabi Musa AS Janganlah kamu hukum aku sebab aku terlupa Terlupa, terlupa, I'm sorry Kan, uh, terlupa uh, Apa nama ni uh, Apa nama ni, janganlah aku um, Janganlah kau bebankan aku atas apa perkara tadi tu uh, Jadi sulit pula uh, Baik, fantalaqa hatta iza laqiya ulaman Faqatalahu Ha, maka berjalan lagi mereka Berjalan lagi mereka Sampailah eh, Mereka bertemu dengan seorang budak lelaki Ulam ni budak lelaki Fakhatalahu eh. uh, lahu, Maka Nabi Khidir bunuh budak ni Kala eh. Uh, maka berkata Nabi Musa Aku talta nafsan zakiyatan birairi nafsin Lakot jik tasyai nukrah Ay Ini berat ni uh, Mereka dah bunuh seorang uh, budak yang tak berdosa Orang yang baik apa hal mereka bunuh ni uh, Ini kamu telah melakukan kemungkaran Kata Nabi Nabi Musa Ini kita jangan bayangkan mereka berjalan ni Berjalan berjalan baru lima minit Dah berlaku satu peristiwa Tidak Ini maksudnya perjalanan yang panjang uh, perjalanan yang jauh Sehingga Nabi Musa terlupa janji-janji Yang telah Nabi uh, Nabi Musa sebut sebelumnya Wala alam akullaka innaka kalmustati amarya sobra ah ulang lagi nabi musa nabi khidir ulang lagi ah uh, itulah aku dah cakap dah kamu tak boleh kamu takkan boleh sabar ikut aku kan qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tushibni mm qad balaghta min ladunni uzra ah maka uh, apa nama ni mm mm Kata Nabi Musa uh, Janji Nabi Musa minta, minta maaf Sorry, sorry, sorry lagi sekali uh, Nabi Musa kata uh, Minta maaf uh. Jadi Nabi Musa kata Okey, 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 baiklah Kalau selepas ni aku tanya lagi Aku tanya lagi soalan Okeylah Aku janji Kita tanya lagi uh, Okey, tak apa Uh, tak ada aku apa maknanya kita kita uh, berpisah lah. Eh? Hmm. <coughs> okay. Qad balag tamil ladun uzra. Kamu dua kali dah. Uh, dua kali dah kamu benarkan aku uh, pernah meni bagi alasan. Eh? Pantalaka maka mereka berjalan lagi. Hatta iza ataya ahla karyatin istat'ama ahlaha. Fa'abau dan yudayifu huma fiha jidara yuridu an yang qadda fa aqama maka mereka berjalan lagi sampailah mereka bertemu dengan satu kampung eh satu kawasan mereka uh, di dijamu oleh penduduknya tapi penduduk uh, mereka minta nak dijamu tapi penduduk tu tak mau jamu eh Uh, kemudian mereka nampak Nabi Khidir nampak ada dinding eh. Ha, uh, dekat situ yang hampir roboh eh? Kemudian Nabi Khidir AS Dah lah tadi kita pergi jumpa orang kampung nak minta jamu Tak jamu tapi tengok-tengok ada dinding tu Tiba-tiba Nabi Khidir betul kan dinding tu pula uh, kan? Dia buat pula bagi betul uh, Maksudnya di, di, ditegakkan dinding tu Ha. kemudian qala law syi'ta lat takhazta ajra kata nabi Musa alaihissalam. eh kalau patutnya kau dah buat ni patut kau boleh minta upah ni ah ha. patut boleh minta upah ni takkan buat saja je qala haza firaqu bayni wa baynik ah okeylah kata nabi khidir inilah penamat kita bersama sa unabika sa unabika bi ta'wili man lam tas Alhamdulillah sobro. Okay, aku akan takwilkan. Aku akan beri kisah. Takwil ni maknanya menceritakan sesuatu lain daripada makna yang sebenar. Maksudnya faham yang sebenar itu itu dipanggil takwil. Kalau makna yang asal disebut tafsir, maka takwil ni maka kata Nabi Khidir, aku akan takwilkan pada kamu cerita tiga perkara yang aku buat tadi. Uh, yang kamu tak boleh sabar. Baik. Amas safinatu fa kana lil masakina ya'maluna fil bahri fa arattu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kullu safinatin ghasba. Sungguhnya bot tadi tu yang aku tebuk tadi kerana aku nak selamatkan orang-orang miskin ni kerana mereka ni uh, buat mereka ni bekerja menggunakan bot ni ataupun sampan ni. Uh, jadi uh, Di sana ni Di seberang sana Kata Nabi Khidir Ada seorang raja yang zalim Yang dia akan ambil Mana-mana bot yang elok Dia akan ambil uh, Maka bila aku dah tebuk siap-siap Dia sampai sana Raja yang zalim ni Tengok bot ni uh, Dia tak jadi ambil uh, Jadi bot yang rosak Boleh dibaiki Tapi kalau dah kena rampah Habis lah uh, uh, Jadi Jadi Tujuan yang pertama untuk mengelakkan daripada bot itu dirampas. Wa wa amma al-ghulamu fa kana abawahu mu'minina fa khashi fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Ha, yang kedua, budak tu tadi semuanya ibu bapa dia adalah orang beriman. Ibu bapa dia orang beriman. Ha, dan aku bimbang, bimbang di sini bimbang pada tahap yang yakin Kerana ilmu ni telah disampaikan oleh Allah Ta'ala Jangan kita salah guna pula nanti Kita bunuh satu orang budak Kita kata sebab kita bimbang Dia besar jadi jahat Bimbang ni tak boleh Kerana bimbang yang dimaksud dalam ayat ni adalah Bimbang yang pada tahap yakin Kerana wahyu Allah SWT An yurhiqahumato tuyana wa kufra Mereka Budak ni Aku bimbang budak ni nanti Bila dia besar Dia akan menyesatkan dan uh, dia akan membuat uh, apa menjadikan ibu bapak dia uh, jahat ya dan menjadi kafir ya uh, menyesatkan dan kafir ya jadi uh, budak ini dibunuh untuk mengelakkan kerosakan kepada kedua bapaknya pada masa harapan ha ini nanti kita akan bincangkan lebih lebih lanjut ya baik uh, fara'na an yubdilahuma rabbuhuma khairam minhu zakatan wa akhra bah Allah taala kerana Allah taala akan gantikan kepada mereka ya, anak yang lain nanti mereka akan mendapat uh, anak ya dengan harapan. Lah, ya Nabi, Nabi Khidir kata oh, Tuhan akan mengganti anaknya yang lebih baik ya yang lebih suci dan sebagainya dan yang lebih sayang kepada kedua bapaknya wa amal jidaru fakaana li ghulaimain Senangnya dinding itu adalah milik dua orang budak yatimain, anak yatim fil Madinah di wa kana tahtahu kanzul Di bawah dinding ni ada harta karun. kita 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 ke harta karun lah. Sebenarnya bukan harta karun, harta mereka je eh. Harta untuk mereka. Wa kana abu huma saliha dan kedua bapa mereka adalah apa namanya, ataupun bapa mereka adalah orang soleh. فَأَرَادَ رَبُّكَ أَنْ يَبْلُغَ أَشُدَّهُمَا وَيَسْتَخْرِجَ كَنْزُهُمَا رَحْمَةً مِنْ Rabbik. Maka uh, Allah SWT mengendaki sampai dewasa mereka boleh ambil harta tersebut eh? Uh, sebagai rahmat daripada uh, Tuhan eh? Uh, maka maknanya nanti satu masa budak-budak ni akan ambil uh, harta tersebut وَمَا فَعَلْتُهُ an amri. Ini penting Maka kata Uh, antara kata-kata terakhir Nabi Khidir AS Aku tidak buat benda-benda ini dengan kehendak aku yeah. Zalika ta'wilu ma'alam tasti' alaihi sobra Ini adalah takwil pada kejadian ataupun peristiwa yang kau tak dapat sabar tadi Baik Daripada peristiwa ni Berapa perkara yang kita ambil uh, pengajaran Yang pertama Cerita ini sebenarnya selalu disalahgunakan oleh sebahagian orang seperti yang kita sebut tadi Menceritakan bahawa dia juga mendapat ilmu laduni Sebagaimana Nabi Khidir AS Yang pertama, seandainya ada orang mengaku pada kita Dia mendapat ilmu laduni dan sebagainya Orang ni naklah dicek sama ada dia uh, bertepatan dengan syariat ataupun tidak eh. Kalau dia menggunakan alasan eh, Nabi Khidir boleh membunuh dan sebagainya Kita jawab kerana Nabi Khidir Dia adalah Nabi yang mendapat wahyu Wahyu ni sifatnya yakin Wahyu ni sifatnya yakin datang daripada Allah Ta'ala Manakala ilham ataupun ilmu-ilmu yang dikatakan ilmu laduni dan sebagainya Pada orang biasa Dia boleh jadi <coughs> dapat daripada Allah SWT Ataupun boleh jadi datang daripada daripada syaitan Seperti mana dalam surah Al-Syams Allah Ta'ala ingatkan kita وَنَفْسِمْ وَمَا سَوَّهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَهَا Aa, dan diri kita ni uh, dan penyempurnaan ciptaan kita itu uh, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha dan pada diri kita itu diilhamkan fujur iaitu kejahatan wa taqwaha dan diilhamkan juga ketakwaan maka salah satu daripadanya boleh jadi kepada kita sama ada ilham itu sama ada ilham yang baik sama ada ilham yang buruk Uh, tetapi kepada para Nabi Mereka mendapat wahyu-wahyu yang Yang jelas, yang yakin daripada Allah SWT Maka tidak benar Kalau ada mana-mana orang mengaku bahawa Dia mendapat ilmu uh, laduni dan sebagainya Tapi berlawanan dengan syariat Nabi Muhammad SAW <Sess> Yang keduanya uh, Kisah ini adalah sebenarnya kisah tentang uh, qada dan qadar Allah SWT terhadap manusia Yang Allah SWT Menceritakan melalui perbuatan manusia Uh, kebiasaannya takdir Allah Ta'ala ni Allah Ta'ala buat Allah Ta'ala lakukan tanpa uh, tanpa melalui perantaraan sehingga kadang-kadang kita tidak uh, melalui perantaraan yang kita tidak faham ha, uh, maksud saya minta maaf uh, Allah SWT membuat sebab menjadikan sebab supaya sesuatu kejadian itu berlaku sebagai sebab Uh, sedangkan di sisi Allah, Allah Swt mampu melakukan perkara-perkara uh, tersebut tanpa melalui sebab. Jadi sebab ini Allah Taala jadikan kan uh, supaya manusia sendiri boleh boleh melihat, boleh faham, boleh berfikir dan boleh di situ melihat merenung. Apakah uh, di sisi Allah? Apakah hikmah yang Allah Taala tetapkan uh, di sisi Allah? Kerana sebagai contohnya kita sebut bahawa sebab ya eh, uh, sebab uh, satu satu perkara eh di pada kejadian ini sebagai kita tengok contohnya kejadian pertama maka mengapa sampan itu tidak dirampas oleh raja yang zalim sebabnya kerana sampan itu rosak uh, nah, itu adalah sebab yang telah dicipta atau telah dijadikan oleh uh, Allah SWT Uh, supaya kita boleh faham oh sampan tu tak diambil sebab dah rosak uh, sebenarnya Allah SWT lah yang telah menetapkan Allah SWT telah menjadikan sesuatu sebab tadi untuk menyelamatkan kita untuk menjadikan kebaikan kepada kita maka sebab itu para ulama menetapkan bahawa takdir Allah SWT ataupun penetapan Allah Taala atas kita semuanya adalah adalah kebaikan. Walaupun sebab yang kita lihat tu adalah sebab ke sebab yang buruk, sebab yang ber, ber, berbentuk musibah. Sebagai contohnya macam sekarang, uh, maka berlaku uh, musibah uh, coronavirus. Yeah. Maka kita tercari-cari yeah. sebab coronavirus ini untuk apa? Uh, apakah hikmah di sebalik coronavirus? Maka ramailah orang mengatakan bahawa begitu dan begini. Ini adalah sebab-sebab uh, ini adalah hikmah yang kita kita istihadkan kita cari kenapa Sedangkan yang maha mengetahui Yang benar-benar mengetahui uh, Hikmahnya adalah Hanyalah Allah SWT Maka uh, uh, Allah SWT dalam cerita Nabi Khidir AS dan Nabi Musa Allah menjadikan Peristiwa ini menunjukkan Kepada kita bahawa Allah SWT mentakdirkan Sesuatu yang baik Dengan uh, musibah di Pengkat Uh, permulaan uh, Walaupun kita sangka bahawa Walaupun Nabi Musa AS sangka bahawa Perbuatan menebuk sampan itu Satu perbuatan yang uh, yang tak baik Perbuatan yang rosak Tapi di sisi Allah Sebenarnya Allah menyelamatkan Orang miskin daripada sampan tersebut dirampas eh. Uh, Sama lah seperti kita pernah dengar ada, ada cerita kan Seorang raja yang gemar memburu kan? Dia pergi memburu Satu hari dia tercedera eh? Putus tangan dia maka ketika itu orang raja tadi menghukum ya menghukum dia punya panglima dia kerana apa kerana kesilapan ada berlaku apa kecuaian sebagainya dan dipenjarakan sampailah satu masa satu hari beliau pergi berburu lagi akhirnya beliau ditangkap oleh oleh sejenis orang yang Uh, jenis makan orang eh. uh, Tapi orang ni sebelum makan orang pun Dia macam tengok binatang korban juga Dia ada cacat ke tak ada uh, Bila tengok-tengok ada cacat Dia tak jadi makan Mungkin pantang dan sebagainya Maka raja tadi terlepas Oleh kerana jarinya uh, terputus sebelum ni Maka dia ada kecacatan Maka uh, kumpulan manusia yang makan orang ni Tak jadi makan tak jadi uh, apa namanya... Nak... nak Apa namanya... Nak gulai kan dia. Eh? Uh, Kerana apa? Kerana ada kecederaan. Maka, selepas dia balik ke istana... Barulah dia terfikir bahawa... Sebenarnya... Pada peringkat awal... Walaupun dia merasakan itu satu musibah... Sehingga dia penjarakan uh, panglima tentera dia... Rupanya musibah itu ada hikmahnya. Uh, inilah yang kita nak nak faham... Bahawa sebenarnya... Di sisi Allah, apa yang Allah Ta'ala takdirkan kepada kita sekarang Dia mempunyai kebaikan pada masa akan datang Seperti juga pada kisah yang kedua Seperti yang disebut uh, dalam kisah ini Seorang budak yang kemudiannya dibunuh Kerana budak ni kalau besar dia akan menyesatkan dan akan menjadikan ibu bawah uh, kafir uh, Maka dia dibunuh Dalam kes ini, Nabi Khidir diperintahkan menjadi perantaraan, direct tapi dalam kes-kes yang lain kadang-kadang uh, yang kita tak perasan Allah taala mematikan uh, budak yang lebih uh, ketika umurnya masih muda uh, kenapa ya kenapa dia masih muda meninggal kenapa begitu kenapa kita masih sayang dia begitu begini mengapa Allah taala jadikan antaranya uh, antaranya macam seperti mana yang berlaku dalam kes ini Allah taala memberitahu bahawa budak ni nanti bila dia besar dia akan menyesatkan ibu bapanya Ha, jadi ini contoh ya. Tapi tapi janganlah pula bila kita tengok satu orang budak meninggal kita kata, ah budak ni meninggal kecil ni kalau ikut dalam uh, surah al-kahfi maknanya kalau dia uh, kalau dia besar esok dia sesat ibu bapa. Ini salah satu daripada contoh yang Allah SWT uh, tunjuk kepada kita uh, melalui perbuatan manusia yang jelas bahawa ini adalah ini adalah takdir Allah Taala yang Allah Taala tunjukkan melalui perbuatan manusia yang Allah perintah kepada Nabi Khidir. begitulah ha, yang ketiga bila Nabi Khidir tujuan dia untuk menegakkan dinding tadi supaya jangan kalau dinding tu runtuh awal maka kawasan tu mungkin akan diteroka oleh orang lain lebih cepat. Jadi bila dinding itu kekal maka budak ni sempatlah sampai mereka dewasa Uh, dining dinning tu kekal dalam keadaan itu maka mereka nanti akan diilhamkan oleh Allah Taala untuk jumpa uh, apa nama ni harta karun tersebut ya. Yeah. Baik. Jadi daripada tiga peristiwa ni kita sebenarnya diajar oleh Allah Subhanahu Taala tentang takdir. Allah Subhanahu Taala sudah menetapkan sesuatu di hadapan ee uh, sesuatu yang baik. Ya, yeah. namun jika uh, dengan kehendak Allah dengan doa kita dan sebagainya oh, uh, maka uh, uh -huh. apa nama ni uh, takdir ni Allah Taala uh, akan jadikan uh, takdir yang baik ya, untuk untuk kita maka di pertengahannya ataupun di ketika-ketika tertentu Allah Subhanahu Taala akan akan mengubah ataupun akan uh, menetapkan Uh, takdir yang yang uh, lain yang pertengahan tadi untuk melengkapkan uh, takdir yang asal. Eh. Kerana kita tidak mengetahui apa yang telah ditetapkan Allah Taala di hujung eh. Maka sebab itu kita disuruh untuk berusaha. Uh, kita disuruh untuk berdoa dan kemudiannya bertawakal kepada Allah Subhanahu Taala. mana yang saya dah sebut uh, awal tadi dalam hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam antaranya bahawa perbuatan uh, menyambung silaturahmi, perbuatan bersedekah dan sebagainya itu perbuatan-perbuatan yang sempat. boleh me mengubah takdir. Uh, takdir mualaf yang kita sebut tadi. Sanitizer. Maksudnya uh, di sisi Allah Subhanahu taala orang, -orang, orang ni adalah uh, motor, baik ya akan mendapat uh, kebaikan. Pada semua yang telah Allah Swt tetapkan. Bagi contohnya macam tadi tu orang yang kanak-kanak yang yatim tadi Allah Taala nak nak menyediakan kepada mereka harta tersebut, maka dijadikan sebab, dijadikan sebab satu dua tiga empat lima supaya harta tersebut akhirnya akan dapat kepada kepada mereka. Maka Itulah yang dikatakan sebagai uh, takdir Allah SWT Maka pengajaran kepada kita yang pertama Kalaulah satu perkara yang menimpa kita, musibah kepada kita dan sebagainya Maka kita naklah uh, husnuzan Bersangka baik kepada Allah SWT bahawa Apa yang Allah Taala jadikan itu sebenarnya adalah kebaikan uh, Untuk kita pada masa akan datang Yang kita tak tahu Yang kita belum tahu apa kebaikannya Aa, kerana kebaikan di sisi Allah ni boleh jadi di dunia boleh jadi di akhirat. Aa, sebagai contoh mungkin uh, kita dianugerahkan uh, anak yang a uh, OKU okay sebagai contohnya, anak yang kategori kurang upaya. Di sisi kita sebagai manusia kita rasa itu adalah satu mungkin kepayahan, mungkin ada sebahagian orang merasakan itu satu kehinaan. Mungkin orang uh, ada sebahagian orang rasa satu uh, musibah tapi di sisi Allah Allah Ta'ala menjanjikan uh, Pahala yang begitu banyak Jika kita menjaga mereka dengan baik Jika kita uh, mendidik mereka dengan dengan baik Dengan sempurna Dengan kasih sayang Maka insya Allah saya Mereka akan menjadi asbab pula kepada kita untuk uh, dimasukkan ke dalam syurga Allah SWT Kerana tentulah mereka ni kategori yang tidak ditaklifkan Mereka kategori yang tidak di, Uh, Dipertanggungjawabkan oleh Allah SWT atas hukum Hakamnya, maka tentulah mereka nanti akan dapat masuk syurga tanpa dihisap. Uh, maka beruntunglah, insyaAllah mudah-mudahan ibu bapa yang menjaga mereka dengan baik, maka kita juga ibu bapa nanti akan juga mendapat uh, kebaikan atau mendapat kelebihan uh, tersebut. Maka semua perkara yang berlaku sekarang adalah sebab, sebab-sebab yang Allah Taala jadikan untuk melengkapkan takdir Allah SWT yang merupakan kebaikan kepada kita. Sebab itulah apabila kita ditimpa suatu musibah, kita hendaklah bersabar dan mengucapkan syukur kepada Allah SWT atas kurnian Allah SWT tersebut. Semoga kita termasuk pada kalangan orang yang yang mendapat kebaikan, diampunkan dosa Allah SWT daripada musibah yang berlaku. Maka sekali lagi saya sebut sini. Uh, surah Al-Kahfi ini cerita tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa as sebenarnya lebih banyak me menunjukkan kepada kita tentang uh, pengajaran tentang takdir Allah Swt bukanlah bercerita tentang keajaiban keajaiban uh, dan sebagainya yang selalunya kemudiannya disalahgunakan oleh tok bomo oleh orang-orang tertentu yang mengatakan bahawa mereka bersahabat dengan uh, Nabi Khidir Nabi Khidir masih hidup dan sebagainya. Ini salah guna salah guna yang akhirnya mereka tidak pun mengikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya rasa cukup sekadar itu untuk pagi ni. Semoga ia menjadi pengajaran dan kebaikan kepada kita berdasarkan bacaan kita pada surah al-Kahfi ayat 60 hingga ayat 82 tadi. insyaAllah bertemu lagi pada masa akan datang. Aku ulahi hadza Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.